kau main tu? Dengar kerja orang jahat ni. Oh. Yang tu siapa? Eh, Papa, tak nampak. Huh? Alah, dah kalah. Ah, dah kalah? Bagi Papa main. Eh, mana boleh? Apa? Huh? Aris nak tolong Aki? Huh? Ya. Oh, bagus tu. Mari, mari. Tolong Aki buat ni. Aki, nak tolong apa? Tolong cabut pokok ubi ni. Boleh? Kacang dia ni. Boleh ke ni? Oh, bagus-bagus. Kuat lagi, kuat lagi. Boleh ke tu? Kalau tak boleh, tak apa. Aki buat. Boleh, boleh. Aris kan kuat. Kuat! Ui, kuat cucu Aki ni. Ara, nak cuba? Tadi gelakkan abang kan? Tengok tu. Gemuk-gemuk. Kalau korang nak tahu, inilah ubi kayu. Dulu-dulu, orang makan ubi kayu, pucuk paku, belimbing besi. Sebab tu orang dulu-dulu sihat dan kuat. Abang, apa lagi yang dia makan dulu? Oi, banyak lagi. Nanti aku ceritakan. Nah, ini bagi Wan. Tuah dia ke bos. Mama, Ara nak ikut. Kiki kan ada. Dia boleh teman Ara. Korang berdua jangan nakal-nakal. Jangan menyusahkan Aki dengan Wan tau. Jangan risau. Pandailah kamu jaga budak-budak ni. Papa dengan Mama, jangan pergi lama-lama. Biarlah dia orang pergi lama-lama. Tak apa. Nanti Aki bawa pusing satu kampung. Kita tengok orang tanam padi. Tengok lembu. Tengok kerbau. Tengok monyet. Nak-nak. Mama. Tak nak. Nak ikut. Kami pergi dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dah, mari kita masuk. Yalah. Sikit lagi. Apa yang kau main tu? Tak jemu ke? Tak. Seronok. Dahlah tu. Mari ikut Aki nak? Abang-abang, jomlah. Tak nak. Alah, abang. Jomlah ikut. Tak nak. Tak apa. Ara, ikut Aki ya. Mari. Budak ni. Aris, kamu tak nak ikut? Tak apalah, Aki. Betul ni. Rugi nanti. Betul, Aki. Tak apa. Betul ni? Betul, Aki. Tak nak sudah. Jomlah, kita pergi. Alah. Tengok tu Ara. Cantik kan? Luas sawah padi ni. Wow. Aki. Dah tak seronok main? Bateri habis. Mari. Abang, binatang apa tu? Kotornya. Itulah badak sumbu. Oh, badak sumbu. Badak sumbu ke benda? Itu kan kerbau. Kerbau? Abang tipu Ara.
Ara tahu kenapa kerbau kotor? Sebab kerbau memang pengotor. Pandailah kau. Sebabnya kerbau suka berendam dalam lumpur. Siapa tu? Tu, kat situ. Itulah orang yang jaga sawah padi ni. Siang malam dia duduk situ je. Iya, mesti dia penat kan? Hei, kena tipu lagi dengan abang kau. Itu kita panggil orang-orang. Bukan orang betul pun. Patung. Kerjanya menghalau burung. Burung takut, tak adalah dia datang makan padi. Korang pernah dengar tak cerita sang kancil dengan kerbau? Ceritalah. Pada zaman dahulu...